Kalau boleh letak kat CV dah lama, mau orang boleh letak. Jadi Boleh. community manager Discord lah. Saya ada kerja Discord, apa? Discord mode. Counter. Counter. Alamak. Benda. Yo. Aku terpaksa belok korang. Sorry. Macam ni usrah layan. Macam ni ya. Wow. Boleh tiba ku. Alamak. Ramai lah bunyinya. Takut ku. Sekejap. Eh, ada mak jargon apa ya? Ini akan dalam reality saja, dalam virtual pun ada mak jargon. Alamak, kena pula. Ush, lama dia punya ni. Sempat juga pam kat dia eh, sebelum habis. Alah, awal-awal lah kena. Awal-awal lah depan dia. Yeah, your team gets the first kill. Ah, tak bisa. Kenapa kau terpaku? Kau tekan. Dia macam, kau terpaku. Terpaku di situ. Oi, gila. Apa sama pistol ni kot? Siap kan. Hai, Darul Ihsan. Cover me. Alamak. Dia pakai tu je tembak. What the hell? Ikut mak jargon dengan orang Kelang lah. Padahal kakai. Wow. Wih, awal-awal lah kena nampak. Allah. Tapi bagus, boleh dapat point pasukan. Jarun. Aku boleh jadi assistant saja. Wih, jahat ni bunyi dia. Oh, where is Darren? Mana saya ber? Aduh lagi. Apa yang guna pistol saja? Apa? Tak nak beli saving. Mestilah saving lah benda. Kita semua ikut Mr. Kidal lah. Uish. Eh, ini betul-betul ikut pasukan ni. Ikut Mak Itik lah. Kalau dengar tempat dia spawn, kita boleh teka dia dekat mana lah. Mana ni? Kita dah macam main ular dah. Tahu pun. Aduh aku. Woi. Siapa lah tembak? Dah korban lah. FBI dah mati seorang. Belakang. Eh? Entah, jalan-jalan dulu. Weh, macam ramai lah kang. Ramailah. Dah macam ni aku kena, tak boleh cakap apa lah dia. Ada orang. Alamak, kena juga. Tuan kambing nama dia. What the fish? Ui, jangan berpecah weh. Aku macam ada dengar orang tapak kaki ni. Tak ada pula. Oh, tak ada. Oh, kat atas. Usrah. Ya. Kejam nampak. Wish mak ai ramai ni respon. Aku ikut awek ni. Agent FBI nama Farhana. Wish Farhan. Hey. Tak nampak lah pula. Farhan rupanya. Itulah. Nama pun dah tak kenal lah. Alamak.
aku kena je ni. Haha, kena kepala. Tak sempat lah dia mengelak. Jom Mr. Kedal. Ui, mana. Let's go. Aduh, apa aku cover belakang? Mana dia duduk? Dia sorok-sorok tepi ni weh. Tempat ni lah paling jahat. Aish, ada 3 orang. Oh, bawa cakap. Nice shot. Oh, mesti dia sokan je. Alamak, cerita tu memang suka duduk situ lah. Aku nampak dua sah. Nice shot. Lagi sekali. Wow, dah resign. Wow. Oh, dah resign. Wow, Mr. Kidan. Okay, aku recommend Darul Ihsan. Join balik.